Nombor 13A ataupun 13 dulu, dia kata selesaikan masalah yang berikut. Jadi soalan A ni kata ayah menyumbangkan 5/6 daripada 120 buah buku cerita kepada pihak sebuah perpustakaan desa. Adakah baki buku cerita 20 buah? Buktikan. Okey? Jadi kita boleh buat dua cara di sini. Cara pertama, cara biasa. Dia beritahu kita pecahan 5/6 daripada kita darabkannya. Okey, jadi kita sini kita akan kata 5/6 darab 120. Okey. Dan macam nak darab ni, kamu kena tahu dulu bahawa kamu boleh darab 5 darab 120 dan kemudian bahagi 6. Okey. Itu satu cara. Jadi 120 darab 5. Jadi 0 darab 5, 0, 2 darab 5, 10. 1, 1 darab 5, 5 tambah 1 ialah 6. Jadi dia akan jadi 600 bahagi 6. Jadi akan dapat 100. Jadi itu ialah jumlah buku yang disumbangkan kepada perpustakaan desa tersebut. Dia bukan, tapi dia tak soalan dia, berapakah baki? Jadi baki kena tolak lah, iaitu 120 tolak 100, iaitu 20. Jadi jawapan itu ya. Okey, ya, iaitu tinggal baki buku cerita ialah 20 buah. Okey, jadi sebenarnya untuk soalan ini ada cara yang lebih baik lagi kalau kamu boleh faham. Okey, cuba fahamkan cara cikgu ajar ini untuk advanced student sahaja. Okey, jadi kalau kamu tengok di sini 5/6 yang disumbangkan, kamu kena tahu perat ataupun pecahan ni ialah 1. 1 tu mungkin bulat, mungkin segi 4. Okey? Jadi 5/6 dia potong 6 bahagian. Nak potong 6 bahagian, dia dah ambil 5 bagi kepada perpustakaan. Jadi maknanya yang tinggal berapa? Jadi kamu kena tahu 1 tolak 5/6 ialah 1 tolak 5/6 dulu. 1 tolak 5/6. Kenapa kita nak tolak dulu? Sebab kita nak tahu bakinya. Jadi kita bukan nak tahu, tak perlu tahu pun 100 ni. Kita nak tahu 20 tu betul tak? Jadi 1 tolak 5/6 ini maksudnya 6/6 tolak 5/6, iaitu 1/6. Jadi untuk pecahan atas saja tolak, bawah tu dah sama. Kita biar samalah. Okay? Dan untuk tahu ni baki, baki dalam bentuk pecahan. Jadi 1/6 darab 120. Jadi kita akan dapat sifir 6. Sifir ni 6 ni dengan 12 je. Okay? Jadi ini 1 ganti 2. Jadi 2 ni bukan 2 lah, sebenarnya 20. Jadi 20 buah buku yang masih ada di rumah. Soalan B. Ibu mengeluarkan 0.35 liter air daripada sebuah jug berisi padu 1.5 liter. Kemudian ibu menambahkan 0.115 liter kodia jagung ke dalam jug itu. Okey, jadi kalau dah masuk kodia jagung, jadi air jagung. Okey. Dan satu, hitung isi padu air jagung. Jadi pertama kita kena tahu berapakah air yang masih tinggal dalam jug sebab dah dikeluarkan. Jadi untuk itu 1.5 tolak berapa banyak dikeluarkan? 0.35 liter. 1.5 liter. Jadi nak tolak macam mana? Jadi kita tulis 1.5 tolak 0.35. Okey. Jadi kamu tengok di sini ada nombor yang ni 2.40, ni 1.40. Kita tambahkan saja kosong di belakang. Dia tidak akan mengubah nilai nombor tersebut. Jadi, dia tolak. Kosong tolak 5 tak boleh. Pinjam 1 daripada 5, tinggal 4 dan dia akan jadi 10. Jadi, 10 tolak 5 ialah 5. 4 tolak 3 ialah 1. Dan 1 tolak 0 ialah 1. Jadi, dalam jug itu dah ada 1.15 liter air. Air itu mungkin
air jenis air putih, air masak, okey? Okey, jadi kemudian dia tambahkan 0.1. Jadi tambahkan cordial tu, jadi masukkan 0.115. Jadi ini nombor ni kena padam, liter dekat hujung. Okey, jadi sini kita tambah lagi titik ataupun nombor kosong untuk menjadikan, sebab ni titik 3 titik perpuluhan, ini jadikan 3 titik perpuluhan juga. Okey, jadi kemudian kita tolakkan pinjam 1 tinggal 4, ni jadi 10, 10. Oops. Ya, ini bukan tolak, ini tambah. Ah, okey ya. Jadi kita kosong tambah 5 ialah 5. Tak payah edit video ni ya. Jadi 5 tambah 1 ialah 6, 1 tambah 1 ialah 2. Jadi dapat 1.265 liter. Ini jawapan ya untuk A tu, iaitu berapakah ataupun hitung isi padu air jagung. Dan yang kedua, dia suruh kita bundarkan kepada dua tempat perpuluhan. Dua tempat perpuluhan kita bilang tempat perpuluhan 1 dan 2, yang ini. Jadi isunya 6 ini akan jadi 6 atau akan jadi 7. Jadi bergantung kepada nombor di tempat ketiga di sini. Okey, jadi pertama gariskan dua tempat perpuluhan dan tentukan di belakang ni, kalau 0, 1, 2, 3 dan 4 tak payah tambah dekat sini. Tapi kat belakang ni 5, 6, 7, 8 atau 9 tambah 1 dekat sini. Jadi sebab sini 5 tambah 1, yang jawapannya ialah 1.27 liter kalau dibundarkan kepada dua tempat perpuluhan. Dan yang terakhir sekali, 13C. Magius ditugaskan memasang bendera bersempena dengan bulan kemerdekaan. Tinggi tiang bendera ialah 6.096 meter. Cadangkan panjang tali bendera yang perlu disediakan. Berikan sebab. Okay, eh? Jadi pertamanya, kita ikut situasi yang sebenar. Bayangkan dekat sekolah tu. Okay, jadi pertama ada tiang bendera. Okay. Okay. Jadi kamu berdiri dekat sini. Okay. Kamu perasan tak? Tali bendera itu diikat dekat sini. Ha, macam tu. Tapi biasanya kita akan buat panjang lah. Okay? Jadi maksudnya, walaupun diikat di sini, tali itu tetap juga daripada sini ke bawah dan bawah naik ke atas. Macam tu. Okay? Jadi sebab kita tak ikat tepat-tepat, kita memang ada lebih ya sini. Ha, walaupun kita tak perlukan. Kalau soalan tu kata minimum, ha, jadi cikgu akan potong lah dekat sini. Mungkin tinggian cikgu 1 meter. Tapi untuk yang ini, cikgu tak perlu. Okey? Jadi di sini kita panjangkan tu, nanti yang lebih tu kita akan ikat pada tempat untuk ikat bendera. Jadi untuk kes ini kita cuma buat 6.096 dan darab 2. Okey, darab 2, eh? Jadi kalau kita terkurang sikit pada ini pun tidak menjadi masalah, eh. Tengok 6 darab 2 ialah 12, naik 1, 9 darab 2 18. Tambah 1, 19, naik 1, 0 darab 2 ialah 0, tambah 1 ialah 1, dan 6 darab 2 ialah 12. Jadi 12.192 meter. Jadi kalau kamu ada tali tu, 12 meter pun okey, sebab dia akan sampai sini saja. Jadi sampai sini masih boleh belitkan lagi. Okey, bukan macam tu lah. Okey, jadi jangan terlalu panjang, jangan terlalu pendek. Itu untuk kegunaan biasa, kita ketepikan matematik sikit. Cuma janganlah kamu beli 6.096 meter, nanti kamu tak boleh nak berpusingkan dia pada ring dekat atas ni, ya. Alright.